Tuhan tengok tu, lagi hang nak kali. Kami tak tidur awal.
Budak mana? Ya, budak ni. Mama, budak ni. Budak. Kepala babi kau. Kau lah kepala babi. Nama. Jumpa itu. Amin. Alhamdulillah. Amin. Jangan banyak gerak, nanti lain tak okey. Ni aku yang pegang kamera, jangan nak cakap banyak hangpa. Kak pala hangpa eh. Hangpa nak tengok tengok. Aku pegang kamera, hangpa jangan banyak banyak cakap komplain. Lain kelabu, tak apa kelabu. Tu dia apa? Dia tu arah kau 10 minit. Di luar kelas tu. YouTube dia. Nah. Kok. Tengok orang Mac Nuri ni, orang muka macam hitam dia seorang. Betul. Buat. Sedap sepenjahat. Myanmar. Cicinino. Tanya sahabat. Tidak tanya. Saya jom mati. Sini. Cicinino. Han, Cicinino sembang sibuk tadi buat live. Tu. Laku. Salam. Bersalam salam. Ya Allah. Bodoh. Ketak palo, ketak gila. Tai ayat. Amin. Tak apa lah nak. Tahun depan aku pula. Oh, hebat. Dengan siapa? Bro. Cepat tua. Aces. Bro. Lah, ha, ni orang tahu orang aku. Nak tak hitam mana dari depan kamera. Tu. Semoga dipermudahkan. Mai kita tumbuk dua Nabi. Sebab lauk ayang. Anjir ayang lain ni. Mak dah nak dah. Tu. Siapa kahwin tu? Ayah dia. Dia buat kahwin tengok dengan aku. Bodoh. Tu. Kali. Berseri weh. Weh nak tengok babi, jangan gerak-gerak. Jangan cakap banyak, nak tengok. Aku nak pegang kamera ni lama dah. Apa hampa ni? Getak tangan ni. Bukan di atas stand, Tolong. Han duduk dia angkit Nabi cakap banyak tunggulah. Ni han nak tengok. Aku tak larap pegang ni orang. Orang meletup okay, tengok. Salah aku kat dia. Kat ibu. Kat ibu sorry. Tadi sorry sangat. Ayang. Barok buat story dah ni. Tu. Buat story dah ni. Tu. Depa tanya Barok pakai phone apa? Weh, cepat tak? Barok. Ada ni. Cepat Barok. Depa tanya Barok. Baru pakai phone aku. Saya dah masuk. Yuk emak. Jatuh lah. Berdah siasat. Si dah berdah siasat dah. Yeah.
aku share. Share ke mana? Kali. Jom pasal. Ya. Try tanya orang mana dia beli konsol. Dua, dua, tiga. Ni tengok ni. Sini, sini, sini. Step kedua. Gear dua. Gear dua. Nah. Tak. Hafiz bila nak kahwin? Jalan. Tak ada dekat. Ini minta Hafiz nak kerja. Kak Anah pergi rumah Tiljana. Lagi. Sorry je. Berpatut satu. Apa lagi? Posing je. Tu tu tu. Nak pun nak ambil gambar. Tak nak. Nak ambil gambar. Dah buat. Dah buat. Dah. Apa pun dah. Jom pergi kenuri Nabi pula. Nabi nak kahwin lagi. Kita bini kau juga. Sok. Para. Cuba tanya. Masih dia tu? Baru dua orang. Ha? Baru dua orang. Ini pun efek dia. Amin amin. Nabi nabi pula nabi pula. Nabi. Eh, pertanyaan apa untuk sahabat hang nak kahwin? Kahwin elok. Kau dia elok. Aduh. Melani. Oh, Melani buat dia elok. Cocok kita. Cocok kita. Ajak dah. Ajak. Mami pula, mami. Okey weh. Cepat untuk memang sahabat hang dah kahwin. Depa nak dengar kan. Okey, kepada Syalim Bami. Congratulations to you. Cause now you bukan lagi bujang bro. You punya market dah off lah. Wah, sudah. Gua punya market dah naik. Japan dah. Japan dah ada ucapan apa? Tak ada. Yang tak kahwin lagi boleh kahwin. Ha? Macam cak wah. Akan datang tapi yang kahwin dua sekali. Macam mana yang ada dalam live ni masa apa pun nak kahwin kan dia lebih lagi pernah. Dengan bangga je. Baik, Bapak Amin. Siap dah hantar. Ajak apa? Tahniah kepada Bapak Amin dan selamat menjalani ibadah. Ibadah perkahwinan. Ya. Hai. Ya, ya. Ya, awak. Ucapan bos. Ha? Ucapan, ucapan. Ucapan dah selamat jadi macam ni. Jadi macam ni ada. Ali? Selamat dapat anak. Selamat dapat anak. Eh. Selamat dapat anak bunga nak kembak. Kena anak orang makan. Oh. Eh. Oh, ucapan pendek ah. Dapat nak kembang ah. Ni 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 ucapan yang ni. Wow wow wow. Ucapan yang ni. Ah, itu yang lain. Wow wow wow. Ha ni paling rare kali. Yang ni paling rare. Kemati. Oh. Ucapan. Ucapan yang terbaru semoga jadi pendangan. Ada. Oh, rasmi. Makan-makan. Nabi. Okey guys. Jom kita makan dulu tadi tak ada apa makan dah. Jangan jauh, jangan jauh. Jangan jauh. Wei, wei. Apa pasal ah? Ha? Ah, mi. Mi, mi. Siapa mi? Ucapan, ucapan, ucapan. Aduh ya. Oh, tanya orang lain punya punya. Tanya ho. Aduh. Okay guys. Masih bergambar. Terima kasih. Oi. Sampai jumpa. Jom. Mimi sini. Oh, mantul. Nih bang, macam mana perasaan? Yang jadi gini, buklai, okey? Hah? Nggak kata buklai, kecah ya, tak? Haa, buat baju alok-lok, kan? Ya. Cek nggak duk kuat. Ini nggak duk bunyi kuat. Kan? Oh, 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 oh,
Kalau mak aku tu cina nak buka itu muka dia. Semua. Duduk di dalam kanan. Ya sah. Oh, tolong bang aku jangan makan. Jangan limau. Okey kan? Minyak apa minyak? Minyak apa minyak? Tanya untuk kakak. Oh. Ni ni adik Kak Aida kita. Orang pi kau tu ya. Ayo, kita mak. Tu ambil nasi yo. Nasi macam mana? Amin. Makbul. Ya, ni. Okey, ucapan. Ucapan nak bagi tisu ke tak bawa. Oh, dia bawa ah. Ya, biasa malah macam. Biasa. Macam biasa. Bere, bere, bere. Cabo je. Aku cabo je. Berak aku tak minta. Yes. Okey guys. Sari kita sambung live balik lah. Bye bye. Mana? Oh dah.